Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk lab 4. Lab 4 ialah RLC circuit, okey. Di mana kita ada RLC circuit eh. Okey. Ada RLC. Alright, so ada dua. Okay. Satu RLC series, satu lagi RLC parallel. Okay, RLC series. Okay. Tengok sikit, dia ada supply, resistor dengan X. Ni X, ni R. Ni V1. Okay. Dia ada tiga kes. Kes 1. Okay. Kes 2. Kes 3. Okay. Alright. Untuk simulation. Kes 1 ialah. Tiga empat tiga, 240. XL 240 ohm. Okay. R. Okay. Case 2. 43 ohm. XC 240 ohm. Tengok yang ni, R 343, XL 343 ohm, XC 240 ohm. Okay, for simulation. Okay, you have to convert. Convert XN and XC. To L and C. Okay, kena cari nilai L dengan C. So, dalam simulation dia tak ada nilai X, tak ada nilai XC. Okay. Right. So, V1 is given as V1 dibagi 240 VRMS. Tapi awak tukar dia kepada VM kali 7 kuasa 2. 200 sorry, kali kepada VM, VRMS kali 7 kuasa 2 dapat 339.41 buat lah. Ok, so tukar dia kepada VM. Alright, XL ialah omega L, so L ialah ni 240 bagi dengan omega. Apakah nilai omega? Omega ialah 2 pi f. F given as 50 hertz. So 100 micro radian. Sorry, 100 pi radian per second. So 240 bagi 100 pi. Okay. So, if we calculate this, you will get nilai L ialah 0.764 Henry. Okay. This one is case 1. Case 2, dia bagi XC. XC sama dengan 240 ohm. Okay. So, apa rumus XC? XC ialah 1 over omega C lah. Sama dengan 240. So, C ialah 1 over omega kali 240. With omega 100 pi, you will get C 13.2
263 microfarad. And case 4, case 4 pula, case 3, R sama XL omega L sama dengan 343. So L sama dengan 343 bahagi 100 pi. So ni akan dapat 1.092 Henry. XC sama dengan kes 2, 13. C sama dengan 13.263 microfarad. Okay, so omega L 343 L sama dengan 343 bagi 100 pi. So if you do the summary, okay, this one R 343 ohm L, okay, ini untuk simulation 0.4 Henry. Case 2 43 ohm. C ialah 13.263 microfarad. And case 3 ialah R 43 ohm and 1.9 Henry. And C 13.263 microfarad. Okay, so ni untuk simulation. Okay, awak nak masukkan nilai R nantilah. R, L dengan C. Okay, untuk series. Okay. Untuk parallel. Ada tiga case juga. So parallel, kalau awak tengok dulu case macam ni. R X, X ni ialah impedance lah. Okay, so ikut case. V sama nilai case 1. R sama dengan 240 ohm. XC 240 ohm. So, tukar XC 1 over omega C sama dengan 240. So, C sama dengan 1 over omega kali 240. Gunakan omega dengan C yang sama. Omega dengan V sama. 1 over 100 pi darab dengan 240. Ni awak akan dapat. Okay, 13.263 sama dengan K, sama dengan parallel tadi lah. Case 2, R 240. Sorry, R 336. Ohm. XL 480 ohm. So, ini kena kira omega L. XL sama dengan omega N. So, N sama dengan XL over omega. 480 bagi 100 pi.
1.528 Henry. And case 3. Okay, parallel. R 28 ohm. XL 480 ohm. Okay, ni dah kira. XC 343 ohm. Okay, ni dah kira. XC kita pun kira. So, XC sama dengan 1 over omega C. So, C ialah 1 over omega kali 343. So, C untuk ni ialah 9.28 microfarad. Okay. So, awak ada nilai-nilai dia? Right. Page lagi. Okay, page sebelah. Okay. So, ni saya nak tunjukkan dia punya circuit. Okay. Okay. Case 1 ni pair series. Bila awak nak draw dekat dalam case 2, bila nak lukis dalam Proteus nanti case 3 ada 3. So, ikut nilai yang saya bagi tadi. Okay. And untuk parallel, first kali ialah R parallel dengan C. Okay. So, buat macam biasa. Okay. Case 1. Case 2. R dengan inductor kan? Tapi saya nak buat tambah satu resistor kat situ. Sebab kalau tak letak resistor, dia tak boleh nak run. Dia akan error. Dia kena ada satu rintangan lah. So ni awak tambah satu resistor, very small, 0.5 ohm. Ni L, ni C. And case 3 pun sama. Okay. Sorry. Ni ialah R. Ni ada R. Lepas tu C. Parallel lagi dengan inductor. Okay, inductor ni kena tambah R. 0.5 ohm. L. Okay, ni V1. So, tiga-tiga case macam ni lah. Okay. So, nak masuk di simulation, kena masuk nilai value of L dengan C yang betul. Okay. Dengan R lah. Alright. Okay, so ini ialah untuk calculation untuk simulation. Okay, now nak buat calculation untuk calculation lah. Okay, nak buat manual calculation. Okay, so nak compare. Value of simulation with calculation kan. So, awak buat table. Okay.
the cases. Okay, VR untuk series kita nak kira nak measure VR lah. Another measure simulation. VL measure simulation. VC measure simulation and lastly I total atau IS. Pun kena ada measure simulation. So ni case 1, case 2, case 3. Okay. So awak buat 3 case. Okay. So ni dalam word, dalam word, dalam word. Ini kan dalam ampere. Okay. So, buat lagi satu untuk parallel. Okay, untuk eksperimen yang parallel.